Hello tuan-tuan, pelabur dan peniaga. Projek Berhubung Guru Markets. Mari kita mulakan dengan data ringkasan untuk syarikat. Jika anda mahu, anda boleh berhenti. Anda boleh melihat dengan lebih dekat semua parameter organisasi yang dikaji. Sekarang mari kita lihat petunjuk asas semasa syarikat Driven Brands Holdings, TKAR, DR5N. Semakan berdasarkan data setakat 22 April 2025. Secara klasifikasi guru, markets, organisasi Driven Brands Holdings tergolong dalam subkategori. Autopart S, 38 organisasi mengambil bahagian dalam penilaian yang sangat mewakili. Kita akan melihat penyelesaian akhir pada penghujung video. Keputusan untuk syarikat yang dikaji tolak 7.5 daripada 10 mata. Keputusan purata bagi subkategori ialah 2.4 mata. Jika anda melihat secara meluas, dalam keseluruhan pasaran saham kami secara amnya, anda boleh melihat bahawa hasil purata untuk keseluruhan pasaran dalam agregat ialah 1.8 mata terhadap markah tolak 7.5 mata daripada Driven Brands Holdings. Membandingkan dinamik harga saham syarikat Driven Brands Holdings Inc. dan syarikat subkategori, kita akan melihat bahawa sepanjang 12 bulan yang lalu saham syarikat Driven Brands Holdings menunjukkan perubahan sebanyak 8.2%. Terhadap perubahan harga untuk subkategori 6.5%. Ini jelas tidak menunjukkan apa-apa, tetapi perlu mengambil perhatian fakta ini Permodalan pasaran syarikat Driven Brands Holdings ialah 2.59 bilion dolar. Dengan permodalan subkategori 270 bilion dolar. Driven Brands Holdings Inc. mempunyai bahagian kosong perpuluhan Ia adalah salah satu syarikat kecil dalam subkategori. Permodalan kunci kira-kira syarikat dianggarkan sebanyak kosong perpuluhan bilion dolar. Dan permodalan kunci kira-kira subkategori ialah 68 bilion dolar. Driven Brands Holdings Inc. merupakan bahagian sebanyak 0.891%. Setelah membuat perbandingan saham pasaran dan nilai buku yang diduduki, kita melihat perkara berikut. Kongsi Driven Brands Holdings dalam subkategori apabila menilai nilai pasaran ialah 0.959%. Permodalan kunci kira-kira ialah 0.891%. Ini adalah 7% kurang daripada bahagian nilai pasaran. Penilaian bahagian pasaran dan nilai buku syarikat dalam subkategori: Buruk, tolak satu mata. Hutang syarikat yang dianalisis berjumlah 4.068 bilion. Hutang kepada nilai buku mewakili 666.9% daripada ekuiti syarikat. Keputusan atas hutang syarikat sangat teruk, tolak dua mata. Nisbah harga saham kepada pendapatan syarikat ialah kosong. Purata bagi subkategori ialah 19.6%, iaitu lebih teruk daripada subkategori. Penilaian nilai pasaran syarikat kepada penunjuk keuntungan berbanding dengan organisasi subkategori, sangat buruk, tolak dua mata. Keuntungan untuk 12 bulan lepas adalah tolak 287 juta dolar. Pendapatan masa depan untuk 12 bulan akan datang dijangka secara tentatif ialah 251 juta dolar. Dan ini adalah 12.4% kurang daripada sekarang. Penilaian penunjuk keuntungan masa depan yang diramalkan berbanding dengan dalam subkategori, boleh diterima kosong mata. Nisbah nilai kepada hasil syarikat ialah 1.1. Purata dalam subkategori ialah 0.9 dan ini adalah 22% lebih tinggi daripada subkategori. Penilaian nilai pasaran saham kepada penunjuk hasil berbanding dengan penunjuk dalam subkategori boleh diterima kosong mata. Hasil untuk 12 bulan lepas ialah 2340 juta dolar. Hasil ramalan untuk 12 bulan akan datang tidak diketahui. Dan ini amat buruk untuk harga syarikat. Penilaian unjuran penunjuk jualan masa depan berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori, buruk, tolak satu mata. Margin jualan adalah tolak 12.3%, dengan purata dalam subkategori sebanyak 4.8%. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 17.1%. Penilaian margin jualan berbanding dengan penunjuk dalam subkategori boleh diterima, tolak kosong perpuluhan lima mata. Bahagian syarikat dari segi bilangan pekerja dalam subkategori ialah kosong perpuluhan Ini adalah 10% kurang daripada bahagian permodalan pasaran. Dan fakta ini mencerminkan ketidakseimbangan dalam nilai pasaran syarikat Driven Brands Holdings, kemungkinan besar ke arah penilaian semula. Jumlah modal pasaran bagi setiap pekerja organisasi ialah $242,000, manakala untuk subkategori $221,000. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 9.5%. Penilaian jumlah modal pasaran bagi setiap pekerja berbanding dengan penunjuk dalam subkategori boleh diterima kosong mata. Jumlah keuntungan bagi setiap pekerja syarikat adalah tolak 26.8 ribu dolar. Purata untuk subkategori, 11.3 ribu dolar. Dan perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 138%. Penilaian keuntungan setiap pekerja berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori, boleh diterima, tolak 0.5 mata. Volum jualan syarikat bagi setiap pekerja ialah 219,000 dolar. Mengikut subkategori 235,000 dolar. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 7%. Anggaran bahagian hasil setiap pekerja syarikat berbanding dengan penunjuk dalam subkategori boleh diterima, tolak 0.5 mata. Volum urus niaga jualan ialah 15.9%, dengan purata untuk subkategori sebanyak 2.5%. Ini adalah penilaian tentang kemungkinan squeeze pendek. Penunjuk RSI 14 menunjukkan tahap 43% bagi syarikat Driven Brands Holdings. Bagi subkategori, tahap RC 14 ialah 44%. Berpotensi, sekuriti subkategori dinilai lebih kurang sama dengan saham syarikat Driven Brands Holdings. Harga saham semasa syarikat adalah lebih kurang 15.78 sen. Sasaran harga konsensus untuk saham syarikat adalah sekitar $20.09. sen. Perbezaan antara anggaran sebenar dan ramalan konsensus adalah lebih kurang 27%. Mari lihat jadual pesanan. Ia tersedia untuk anda. Pautan kepadanya ada dalam ulasan yang disematkan. Jadual pesanan mengandungi semua keputusan yang dibuat secara terbuka musim ini oleh maklumat penilaian saham dan sistem rujukan guru Markets. Akses kepada jadual pesanan adalah percuma dan terbuka, pautan dalam ulasan yang disematkan. Berdasarkan analisis syarikat Driven Brands Holdings, sistem maklumat guru markets keputusan berikut dibuat. Membuka pesanan untuk menjual pada harga $15.77. Tempahan dibuka kerana syarikat mempunyai penilaian yang agak rendah. Penilaian syarikat dibuat menggunakan model penilaian, indeks akim. Take profit ditetapkan pada 13.94. Stop loss ditetapkan pada 17.6. Sekiranya pesanan tidak ditutup dengan mengambil untung atau menghentikan kerugian. Dalam kes ini, pesanan ditetapkan secara bebas berdasarkan keputusan sesi pertukaran pada 22 Mei 2025 atau pada hari bekerja terakhir sebelum tarikh ini. Tikar, MGA, akan menjadi pesanan belian utama. Video mengenai pesanan utama telah pun diterbitkan di saluran ini. Sekiranya mana-mana pesanan ditutup, asas atau pengimbangan. Pesanan kedua ditetapkan pada harga semasa. Terima kasih semua kerana menonton video ini dan menggunakan sistem bantuan guru, Markets.